Nak rambut sihat, lembap dan berkilau tanpa perlu produk mahal? Cuba sendiri minyak rambut DIY yang menggunakan dua bahan utama, minyak jojoba dan minyak lavender. Minyak jojoba sangat terkenal kerana strukturnya hampir sama dengan minyak semula jadi kulit kepala. Jadi ia sangat mudah diserap dan tidak berminyak. Ia membantu mengekalkan kelembapan rambut, mengurangkan kelumur dan melindungi rambut dari kekeringan serta kerosakan akibat pencemaran dan haba. Minyak lavender pula bukan sahaja memberi bau yang menenangkan, malah turut membantu merangsang pertumbuhan rambut, mengurangkan keguguran, dan menenangkan kulit kepala yang gatal atau iritasi. Cara buatnya sangat mudah. Campurkan 2 sudu besar minyak jojoba dengan 10 titis minyak pati lavender. Gaul rata dan sapukan pada kulit kepala serta rambut. Urut perlahan selama 5 minit untuk merangsang peredaran darah. Biarkan selama 30 minit sebelum dibilas dengan shampoo biasa. Lakukan 2 kali seminggu untuk hasil terbaik. Anda akan nampak rambut lebih kuat, sihat dan berkilau hanya selepas beberapa penggunaan. Cubalah sendiri di rumah dan alami perubahan ketara pada rambut anda tanpa perlu keluar belanja besar.